apa maksud Malaysia Madani ni? Kena explain sikit. Malaysia Madani ni ada tunggak dia. Saya kalau nak buat deliberation boleh jadi kalau masuk sekolah kelas 6 bulan ya, dari segi konsepnya, sebab saya biasa berada pada 20 tahun yang lepas, masa idea yang terawal bahawa saya juga adalah salah seorang daripada peserta membahaskan konsep kerajaan masyarakat madani seperti mana yang telah dilahirkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu dengan pembentukan kerajaan di Madinah itu sendiri dengan ada perlembagaan iaitu Piagam Madinah. Dan ini merupakan salah satu daripada elemennya adalah keadilan, di mana Yang Amat Berhormat Datuk PM sendiri mengatakan beliau ingin mewujudkan satu kerajaan yang adil kepada semua masyarakat yang didiami di negara kita ini. Itu salah satu daripada tonggak. Tidak ada seorang pun daripada masyarakat di Malaysia ini akan ketinggalan. Dan kita tahu bahawa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri itu serius untuk berteras kemiskinan dan juga membantu masyarakat dan juga dari segi segala apa-apa yang selama ini tidak diambil perhatian oleh pemimpin terdahulu daripada beliau.